Ada orang mau tanam gigi. Apakah perlu dibuang begitu saja bila disemakai telah meninggal dunia? Baik. Tanam gigi maksudnya ditepuk gusinya, buat lubang, kemudian diletak bracket, dimasukkan skru yang dengan gigi baru lekat dalam tu. Jadi kemah macam gigi asal. Walaupun taklah sama macam yang Tuhan buang. Pokoknya harus, asalkan jangan benda yang haram, jangan benda yang najis. Baik, apabila sudah mati tuang gigi, adakah wajib cabut? Tak wajib. Kerana haram menyakitkan mayat selepas mati. Faham lagi tadi? Sama dengan gigi, ialah skru dalam kaki. Budak-budak motor rebah, accident, masuk besi, masuk skru. Waktu bila mati, jangan belah mayat, ambil skru. Haram, sakit mayat. Faham? Tanam dengan dia. Yang boleh buang ialah benda yang tidak menyakitkan mayat. Cicing boleh buang. Subang boleh buang. Gatal boleh buang. Niat skru dalam tu, nak buang juga. Haram, tak boleh.